Tiga individu mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Johor Bahru Johor atas pertuduhan membuang bahan kimia ke Sungai Kim Kim Pasir Gudang 7 Mac lalu. Mereka yang dituduh masing-masing dua pengarah kilang memproses tai terpakai iaitu Yap Yuk Liang 36 tahun dan Wang Jin Chow 34 tahun serta pemandu lori N Maridas 35 tahun. Ketiga-tiga mereka mengangguk faham ketika pertuduhan dibaca jurubahasa di hadapan Hakim Jailani Rahman. Ching Chow didakwa bersubahat dengan Yok Luan dan Maridas bagi melupuskan buangan minyak atau inap cemar berminyak itu antara 12.30 malam hingga 1 pagi 7 Mac lalu berhampiran projek pelebaran jambatan Sungai Kim Kim menggunakan trailer. Kesemua mereka didakwa mengikut Seksyen 39B Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Sabit kesalahan boleh dipenjara tidak lebih 5 tahun dan denda tidak lebih RM500,000. Kes dikenali Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Ashraf Mat Kamal, Yok Liang dan Jin Chow diwakili Peguam G. Subramaniam, manakala Maridas diwakili Peguam Ratna Krishna. Hakim membenarkan jaminan RM100,000 ke atas Maridas dan RM250,000 terhadap Yok Liang bagaimanapun tiada jaminan terhadap Jin Chow berikutan tertuduh merupakan warga Singapura. Hakim turut memerintah pasport Yok Liang diserahkan kepada mahkamah. 30 April ini tarikh sebutan semula kes. Yok Liang dan Jin Chow turut berdepan 15 lagi pertuduhan di mahkamah sama.